Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi kita sambung lagi Dengan satu soalan daripada Tajuk pembezaan iaitu Soalan nombor 10 Yang kita latihan sumatif okay, Jadi kita bacakan soalannya dulu Pelajar di sebelah menunjukkan graf dy per dx dan d kuasa 2y per dx kuasa 2 bagi fungsi y sama dengan fx. Kita stop dulu kita diberikan graf dy dx dengan d kuasa 2y per dx kuasa 2 yang mana satu yang dx kuasa 2 yang mana dy dx yang mana okey jadi yang graf ini adalah untuk yang bentuk ini yang ini adalah bentuk kas lurus okey sebab dia dah beritahu macam tu dia beritahu bahawa dua graf tu ada di situ macam mana cikgu boleh tahu yang mana satu yang mana Okey, jadi kita kena kembali kepada apa kerja-kerja uh, yang pernah kita buat sebelum ni. Iaitu, jika kita ada fungsi Y sama dengan uh, X kuasa 3 dan tambah apa-tambah apalah, tu tak penting. Jadi, bila kita cari DY DX, kita akan dapat 3X kuasa 2. Kuasa 3 jadi kuasa 2. Bila kita bezakan sekali lagi Jadi 6x Kuasa 1 Jadi untuk graf kuasa 3 Dia berbentuk macam tu Atau berbentuk macam ini okay? Boleh mana mana satu Kalau kuasa 2 disebabkan nilai A adalah positif Dia berbentuk senyuman dan kalau graf Y sama dengan 6X, dia akan garis lurus. Okey? Jadi, berdasar pengetahuan yang itu, dan kita tahu bahawa inilah graf dy dx-nya. Dan graf ini melanggar paksi x pada titik x sebagai negatif 1 dan 1. Jadi untuk menjawab soalan A, tentukan koordinat titik maksimum dan titik minimum bagi graf fungsi itu Jadi kita kena tahu bahawa Kedua-dua nilai X-nya Adalah negatif 1 Dan apa Dan satu lagi Satu dan apa Okey Jadi bagaimana cikgu nak tahu Nilai-nilai Y dia uh, Itu kita kena dapatkan maklumat daripada soalan Iaitu dia tahu bahawa fungsi y sama dengan fx melalui titik negatif 1, 6 dan 1, 2. Tanpa perlu mencari persamaan bagi fungsi y sama dengan fx, tentukan koordinat. Jadi, dia beritahu kita bahawa titik-titik dia melalui titik negatif 1, 6 dan 1, 2. Jadi, titik itu memang berada pada lengkung tersebut. Jadi, lengkung tersebut mungkin yang macam ini Mungkin yang macam ini ah, Cikgu belum tahulah okay? Jadi apa yang pentingnya Ialah titik inilah titik minimum dan maksimum Jadi kita letakkan di sini 6 Di sini 2 Okey Dan kemudian untuk B Lakarkan graf bagi fungsi Y sama dengan Fx. Okey, yang mana satu? Jadi, titik maksimum atau minimum itu pertamanya kita tengok, kita plotkan dulu negatif 1, 6. 1, 6 ada di sini. 1, 2. 1, 2. Ada tak 2 ni? Tak. Tak ada. Kita agak-agak je lah. Ha, katalah sini 6, Tiga sini, 2 di sini. Jadi di sini adalah titik. Okay. Jadi seperti namanya maksimum minimum jadi mestilah titik yang tinggi itu duduk di atas. Okey, jadi maksimum macam ni. Yang minimum okey sebab dia rendah dia jadi minimum lah. Okey, jadi macam ni. Okey, tapi dia susah satukan. Jadi sebabkan cikgu tak lukis dengan ni, uh, jadi cikgu angkat-angkat saja macam tu bukanlah. Ah, macam tu dia graf. Okey. Jadi itulah graf yang diperlukan untuk yang ini adalah Y sama dengan Fx. Sama dengan. So, soalan so, so, seterusnya. Soalan nombor 11. Rajah di sebelah menunjukkan sebahagian daripada lengkung Y sama dengan 3X kuasa 3 tolak 4X tambah 2. Cari A persamaan tangent pada lengkung pada titik A21. Jadi persamaan tangent. Cikgu lukiskan dulu garisan tangent itu. Dia berlukan macam ni. Kalau ketepatan tu tidak tepat tu kerana lukisan. Eh? Ya. Ha, ini cikgu buat buka macam tu Jadi garis lurus adalah tangent adalah garis lurus Jadi untuk mendapatkan persamaan garis lurus adalah Y sama dengan MX tambah C Disebabkan kita cuma tahu satu titik saja di mana garis lurus itu menyentuh lengkung pada titik satu titik saja dua satu kita taklah boleh menggunakan Formula kecurunan sebagai Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Jadi, kamu kena gunakan pembezaan cari nilai DY, uh, dy over DX dan masukkan X sebagai 2 kerana titik yang dilanggar itu. Lah, di mana nilai X ni adalah 2. Jadi, daripada dy uh, Y sama dengan 3X kuasa 3. Jadi, DY per DX adalah sama dengan... 3 turun depan, darab 3, lepas tu X kuasa 3, tolak 1. Dan tolak 4, X 1, tolak 1. Dan 2 jadi kosong, kita dapat 9X kuasa 2, tolak 4. Dan apabila X sama dengan 2, jadi DY DX iaitu nilai kecurunan 9 kuasa 2 kuasa 2 tolak 4 jadi 2 kuasa 2, 2 4 9 36 36 tolak 4 adalah 32 jadi ini adalah kecerunan bagi garis lurus ini jadi kemudian kita masukkan nilai uh, x dan y iaitu dalam persamaan ini iaitu kita masukkan n sebagai 32 X sebagai 2 dan Y sebagai 1. Jadi, kita kata 1 adalah sama dengan 32 darab 2 tambah C. Jadi cikgu akan cari nilai C. 1 tolak 64 sama dengan C. Iaitu 32 darab 2 ialah 64. Kau pindahkan ke kiri. Nanti kamu akan dapat nilai C. Itu negatif 63. Oleh itu, persamaan bagi garis lurus tangent tersebut adalah Y sama dengan 32 X tolak 63 Dan B Apa soalan B? Cari koordinat titik lain pada lengkung itu Dengan keadaan tangentnya adalah selari dengan tangent pada titik A sekarang ni untuk yang B kita dah tahu kecerunannya. Kecerunannya 32. Agak-agak ada tak lagi dalam pada graf ni yang di mana kita boleh lukis selari dengan ini? Okey, jadi sebabkan ini mungkin kita akan keliru sikit sebab lukisan tu eh. Jadi kalau kalau, kalau kamu boleh plotkan semula graf-graf ni kamu akan nampak lebih jelas. Pada cikgu cikgu boleh nampak dekat sinilah kurang saja dia akan dapat uh, agak uh, selari. Garisan selari dengan garisan yang ini. Okey. Uh, bukan macam tu. Okey. Uh, selari tak? Uh, Bukanlah. Okey. Jadi, apa yang kita tahu tentang titik ni? Kita tak tahu titiknya pelanggaran dengan paksi. Pelanggaran garis lurus tersebut dengan lengkung. Tapi kita tahu kecurnian dia. Kecurnian dia adalah juga 32. Nilai X tak tahu. Jadi apa kita perlu buat? Kita kena ambil nilai dy dx ni samakan dengan 32. Jadi kita kata 9x kuasa 2 tolak 4 sama dengan 32. Jadi selesaikan. Uh, kita kena dapat 9x kuasa 2 sama dengan 32 tambah 4 iaitu 9x kuasa 2 sama dengan 36 jadi kemudian kita nak gunakan pesan kuadratik tapi kita kita boleh bahagi 9 dulu. Bila bahagi 9 dapatlah x kuasa 2 sama dengan bagi 9 dapat uh, 4. Okey, bagi 9 bagi 9. Jadi x kamu kena tahu ah ha? x x sama dengan punca kuasa 2 4 iaitu tambah tolak 2. Okey, jadi macam mana cikgu tahu betul sebab kita dapat satu titik ni dua X bagai dua Okey, jadi bila kita buat ni kita tahu kecerunan kita dapat titik salah satu dia dua Jadi ini sebenarnya maksudnya X adalah sub dua X adalah negatif dua Ada dua titik Jadi titik yang mana nak pakai? Kedua-duanya betul tetapi dalam kes ni A dah ambil titik dua tu Jadi ni dah digunakan dah jadi kita nak tahu titik satu lagi. Satu lagi tu dekat sini. Jadi nilai X ni negatif 2. Okey, jadi tak dia tanya X saja ah, tak, dia tanya X dan Y. Jadi apa kita kena perlu, perlu buat untuk cari Y tu? Kita masukkan X sebagai negatif 2 dalam persamaan Y. Iaitu Y dan X digantikan sebagai negatif 2. Dapat negatif 2 tambah jadi, negatif 2 kuasa 3 ialah negatif 8. Uh, jadi, baik kita uh, guna calculator lah. 3, bracket, negatif 2, tutup bracket, kuasa 3. Tolak 4, bracket, negatif 2, tutup bracket dan tambah 2. Kita dapat negatif 14. Okey. Jadi, negatif 14. Jadi koordinat titik yang kedua itu adalah negatif 2, negatif 14. Okay, mari kita tengok soalan nombor 12 Dia kata dalam rajah di sebelah Segitiga ADB ialah sebuah segitiga tegak dengan panjang hipotenusnya ialah 6 darab punca kuasa 2 3. Segitiga itu diputarkan pada AD untuk membentuk sebuah kon tegak ABC. Cari A tinggi B isi padu kon itu dengan keadaan isi padu yang dijadikan adalah maksimum. Okey. Jadi, apa formula isi padu? Isi padu adalah Isi padu kon lah maksudnya eh? Satu per tiga Pi J kuasa dua T Okay Tapi ini Kalau kau tengok soalan-soalan sebelum ni Kita ada dua persamaan Okay Yang ini uh, Ataupun Ada satu persamaan Dan ada satu ungkapan Jadi, ini ungkapan lah I sama dengan ni Okay Sebab ini adalah Uh, untuk isi padu. Okey, jadi uh, jadi kita perlukan satu persamaan yang perlu digantikan di sini. Okey? Supaya kita tak ada dua algebra ni. Ada J ada T. Um, dan soalan tu dia minta tinggi. Jadi kalau minta tinggi, kita kena cari satu persamaan lagi dan jadikan J sebagai subjek. Dia boleh jadi J subjek, kita akan dapat jumpa T lah. Bila kita cari pembezaan tu nanti Okay Jadi apa kita perlu buat di sini J tu kita label kita sebagai J T kita label sebagai T Faham? Okay dan seterusnya uh, Kita kaitkan Kita buat hubungan antara mereka ni Hubungan tu akan jadi satu persamaan Dan jadikan J sebagai subjek Okay Saya kata kita tegak ni Maksudnya ini adalah boleh menggunakan Particular Theorem. Um, jadi sebabkan kita nak jawapan tu T, kita kena jadikan subjek ni sebagai J. Okay, jadi bila J subjek, kita masuk sini, tinggal T je lah. Okay? alright. Jadi nak jadikan J sebagai subjek, kita kata J kuasa 2 sama dengan 6 punca kuasa 2, 3 kuasa 2 tolak t kuasa 2 okey tapi itu j kuasa 2 uh, dan kenapa boleh ringkas ke tak a uh, yang ini akan dapat 6 kuasa 2 darab 3 ha uh, ni untuk bracket ni uh, sebab puncik kuasa 2 3 kuasa dapat 3 jadi 6 kuasa 2 Ni tolak dengan t kuasa 2 lah okey ini akan dapat 36 108 tolak T kuasa 2 jadi nilai J ialah punca kuasa 2 uh, Punca kuasa 2 bagi 100 108 tolak T kuasa 2 okay? uh, Jadi J ni kita ganti kat sini Jadi 1 per 3 pi Nilai J gantikan sebagai 108 tolak T kuasa 2 Kuasa 2 Oops. ada punca kuasa 2 dulu eh ha? kuasa 2 darab t okey jadi punca kuasa 2 dengan kuasa 2 ni akan neutralize lah habis lah tak ada apa-apa situ ha okay. pi dapat tu bracket tinggal 108 tolak t kuasa 2 itu darab dengan t lagi jadi 1/3 pi darab 108 dapat 36 36 ni darab dengan T balik Kena dapat 36 pi lah Dan 1 per 3 pi Darab T kuasa 2 darab T Ini kot T kuasa 3 Jadi akan dapat negatif 1 per 3 pi T kuasa 3 ha, Jadi ni I Isi padu Dalam bentuk T ha, Jadi kenapa dia jadikan bentuk T Sebab kita nak tahu Tinggi yang akan menyebabkan isi padu tu maksimum. Okey. Jadi uh, jadi I, I, I jadi kita bezakan sekarang DI per DT ni akan jadi kosong. Sebab T kan. Ha ini akan jadi ada T di sini. Oops, salah ni. Ada T kat sini. Ha. okey sorry. 36T buat 1 per 3 pi darab ini darab sana. 36 uh, pi t lah ok so kita dapat 36 pi sini yang ini perbezaan untuk ini 3 ni pindah depan darab dengan 1 3 ni akan dapat 1 yang ke 1 ok jadi akan dapat tolak pi t kuasa 2 untuk maksimum maknanya ini kena samakan dengan kosong 6 pi tolak pi di cos 2 sama dengan kosong jadi kita pindah dia ke sana jadi kita kata 36 pi sama dengan pi di cos 2 pi dengan pi potong tinggal t cos 2 jadi dapatlah T sama dengan punca kuasa 2, 3.6. Kalau biasanya T, kalau bukan penggunaan biasa. Oh, ni nampak tak? Okay, kalau tadi tu, cikgu tulis bawah sikit. Eh? Kita akan dapat 6 dalam kes ni. Kalau biasanya kita gunakan nilai algebra tu boleh je plus, plus minus. Tapi untuk kes ni memang tak boleh lah. Sebab tinggi. Okay, jadi T yang akan menyebabkan dia jadi maksimum adalah 6. Okay? Jadi 6. Sebab T ni boleh macam-macam sebenarnya. Tapi untuk menjadikan maksimum, mesti gunakan sebagai 6. Dan kemudian itu untuk soalan soalan A lah. Untuk soalan B. Okey, oh, okay. Jadi kita tak buktikan lagi pembuktian bahawa dia akan jadi maksimum. Tak apalah. Kita masukkan sekarang ni. Pembuktian itu maksimum akan menjadi maksimum adalah kita uh, bezakan sikit lagi D kuasa 2 I per DT kuasa 2 Jadi kita bezakan sekali lagi Dapat yang itu Yang ini akan dapat kosong Ini akan dapat Negatif 2 pi T Negatif 2 pi T Jadi bila kita masukkan T sebagai 6 Akan dapat negatif 12 pi Apa yang pentingnya Negatif Okey Negatif maknanya Nilai V adalah maksimum. Okey, kalau fakta ni kamu lupa, beritahu cikgu. Okey. Ha, jadi, kalau pembezaan kali kedua dapat negatif, jadi maknanya nilai yang diberikan atau yang kita akan dapat itu ialah nilai yang maksimum, bukan minimum. Okey, jadi nilai V yang maksimum tersebut ialah kita masukkan sekarang ni, nilai T itu sebagai Uh, sebagai 6. No masuk so, sini boleh tak? Okay. kita tak tahu J, kita tak kira pula J. Uh, banyak kerja pula. Uh, sebab kita dia tak tanya J tu berapa. Jadi kita masukkan saja dalam fundamental expression yang tidak ada J. Kenapa pula V? I lah. Okay, silap, eh. Jangan guna bahasa Inggeris sejak asalayu. Okay, si Okey, siap Okey, jadi yang ini boleh boleh guna. Okey, 36 pi darab T T adalah 6 Tolak 1 per 3 Pi T kuasa 3 6 kuasa 3 Okey, 36 darab 6 216 pi yang itu apa 6 Okey, 6 kuasa 3 tu lah kan. Satu darab tu 3. 72 Tolak 72 5 Jadi 216 Tolak 72 Ialah 144 5 Haa Okey itu jawapan Untuk soalan inilah